الحمد لله العلي الكبير اللطيف الخبير الحسيب على كل نفس بما كسبت والمجازي لها بما عملت. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله بعثه شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Maksudnya, wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dengan mengerjakan suruhannya dan meninggalkan larangannya. Dan hendaklah setiap orang daripada kamu melihat dan memerhatikan apa yang telah kamu sediakan untuk menghadapi hari esok, yakni hari akhirat. Dan bertakwalah kamu kepada Allah. Sesungguhnya Allah amat mengetahui akan apa yang kamu kerjakan. Saudara sekalian sidang Jumaat yang dikasihi, pertamanya saya berpesan kepada diri saya dan tuan-tuan sekalian, marilah sama-sama kita bertakwa, memperbaharui ketakwaan, menambah baik dan meningkatkan takwa kita kepada Allah dengan mentaati segala titah perintahnya, dan dalam masa yang sama kita meninggalkan setiap larangan dan tegahannya. Mudah-mudahan kita beroleh kejayaan hidup di dunia dan lebih lagi di akhirat. Hendaklah kita ingat slogan ataupun syiar para sahabat ridwanullah alaihim ajma'in. Walaupun takwa dan iman mereka itu kuat, malah mereka berada di zaman yang sangat mulia dengan manusia dan insan yang paling mulia, yaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namun Sayyidina Muaz ketika bersama dengan teman-teman menyebutkan, hayya bina nu'minu sa'ah. Marilah sejenak kita beriman. Ataupun hayya bina nujaddidu imanana. Marilah sama kita memperbaharui keimanan kita. Inilah sikap para sahabat yang sentiasa memerhatikan iman dan takwa mereka. Memerhatikan hati, hal ehwalnya, agar takwa itu sentiasa dalam keadaan baik. Mudah-mudahan kita dapat meniru dan mencontohi mereka, para sahabat ridwanullah alaihim ajma'in. Sidang Jumaat yang dikasihi sekalian, kita sebagai umat Islam yang beriman kepada Allah sepatutnya merasai dan menyadari bahawa setiap musibah dan bala yang datang adalah merupakan suatu amaran dan peringatan penting daripada Allah untuk kita kembali mengingatinya, dengan segera bertaubat memohon keampunan daripadanya. Dan kita sepatutnya mempersiapkan diri kita masing-masing dengan amal yang soleh sebelum kita dijemput untuk kembali kepadanya. Firman Allah di dalam surah Al-Baqarah ayat 155-157. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa lanabluwannakum bisyai'in minal khawfi wal ju' wa naqsim minal amwali wal anfusi was samarat
wa basyirus sabirin. Artinya, demi sesungguhnya kami, yakni Allah, pasti akan menguji kamu dengan rasa perasaan takut kepada musuh, dan dengan merasai kelaparan, dan dengan berlakunya kekurangan pada harta bendamu, ujian ekonomi, dan juga pada jiwamu akibat berlakunya kerosakan, kekurangan hasil tanaman. Maka berilah berita gembira kepada orang-orang yang bersabar. Berdasarkan ayat ini, maka sudah pasti Allah akan menguji kita. Dan ujiannya datang dalam bermacam-macam bentuk. Tidak lain dan tidak bukan tujuannya untuk menguji ketakwaan dan keimanan kita, sehingga dapat membezakan siapakah dalam kalangan kita yang taat kepadanya dan siapakah yang derhaka kepadanya. Siapakah yang paling baik amalnya. Inilah janji Allah. Dan Allah sekali-kali tidak akan memungkiri janjinya. Maka sepatutnya apabila kita menerima ujian, musibah, dugaan daripada Allah, maka kita merasai akan kebenaran firman-Nya. Sekaligus kita merasai bahawa inilah bunga-bunga cinta, bunga-bunga kasih yang Dia kirimkan kepada kita. Kerana Dialah Tuhan yang Maha Pengasih dan Penyayang. Artinya ujian, dugaan, penyakit, musibah yang Allah kirimkan itu ibarat kiriman bunga-bunga cinta daripada Sang Kekasih kepada kita untuk mencintai, untuk dicintai. Bagi mereka yang bertauhid, yang tenggelam dalam sifat Ar-Rahman Ar-Rahim Allah, yang tenggelam dalam asma Ar-Rahman Ar-Rahim Allah, maka dia akan melihat ujian dan musibah itu tidak lain dan tidak bukan adalah kasih dan cintanya Allah kepada dia. Bagi mereka yang tidak ada tauhid, yang tidak memahami Ar-Rahman dan Ar-Rahim Allah, bila diuji, walaupun hanya dengan sedikit luka, walaupun diuji hanya dengan sedikit ketakutan, pintu rumahnya diketuk di waktu malam, maka dia sudah takut, dia sudah gemetar. Kerana hati itu tidak ada Allah. Hanya tahu tentang Allah, tetapi tidak rasa keberadaan Allah pada jiwa. Maka dia takut, dia bimbang, dia resah, dia gelisah. Lalu Allah uji, Allah berikan penyakit, Allah berikan musibah, sehinggalah dia benar-benar teruji dan layak menjadi orang pilihan Allah. Maka ujian Allah ini datang dalam pelbagai bentuk. Antaranya ujian ketakutan. Takut kepada musuh. Takut terhadap virus COVID-19 ini, yang membawa penyakit, wabak berbahaya. Secara manusia insani memang kita takut. Memang kita takut. Karena kita ini manusia. Seperti harimau di depan kita, memang kita takut. Kalau tidak takut, harimau itu hebatlah. Takut. Tetapi jangan takut sehingga menjadi pegangan akidah. Jangan begitu. Kita ini hanya takut kepada Allah. Sebagai manusia, kita takut. Kerana itulah syariat kehidupan. Namun akidah pegangannya ialah hanya kepada Allah kita takut. Dan jangan pula kita ini tersilap memahami. Memahaminya bagaimana? Oh, kita hanya takut kepada Allah. COVID-19 tak takut. Bukan begitu. Takut kepada Allah artinya dekat dengan Allah. Takut kepada COVID artinya jauh daripada COVID. Begitu, ini syariat. Berbeza dengan hakikat. Namun syariat dan hakikat tidak terpisah. Ada orang syariat takut COVID-19 sehingga hatinya pun takut gila. Ada orang pula tidak berpegang pada syariat tapi hanya hakikat takut pada Allah. COVID-19 tak takut, aku hanya takut pada Allah. Tidak boleh. Kita ini ahli sunnah. Ahli sunnah artinya Qadariyah di luar, Jabariyah di dalam. Bahasanya begitulah. Syariatnya, benar yang patut kita takut, kena takut. Tetapi hakikatnya, jiwanya, batinnya, rasanya, hanya Allah yang dia takut. Kerana Allah yang boleh memberi bekas, memberi kesan, yang boleh memberi mudarat. Ad-darru
wan nafi'. Ada ujian dalam bentuk kelaparan, ya, kekurangan makanan, minuman, sehingga kita susah. Ada ujian dalam bentuk kurang harta, hilang kerja, ya, kerugian dalam perniagaan, tembakau, kecurian, ujian, kematian, orang yang dicintai, orang yang dikasihi. Saya tidak boleh bayangkan, tuan-tuan, bagaimana seorang ayah yang kehilangan anak yang baru-baru ni aksiden. Orang Melaka kalau tak silap. Isterinya sakit, aksiden. Ya, kita semua follow cerita itu. Hilang anak kecil pula, 7 tahun, 4 tahun, 1 tahun. Sekaligus hilang. Bagaimana seorang ayah perasaannya nak menangani, menghadapi kehidupan yang sebegini rupa. Kehilangan itu sekaligus. Aduh. Isteri pula sedang ICU. Kalaulah tidak ada Allah dan Muhammad, takkan mampu dia menghadapi ujian yang sangat besar. Ya. Sebab itu kita ini, Allah dan Muhammad adalah segala-galanya dalam hidup. Penyelesaiannya kepada masalah, ujian dan musibah yang kita hadapi. Ada ujian dalam bentuk kekurangan hasil buah-buahan, berlaku kemarau. Banyak bentuk ujian. Ya. Maka ujian-ujian yang Allah beri ini tidak lain dan tidak bukan sebagai suatu anugerah untuk kita dekat dan hampir kepadanya. Musibah, kalau kita tangani dengan tauhid, dengan pandangan iman, maka dia akan bertukar jadi anugerah. Anugerah, kalau kita tidak tangani dengan pandangan tauhid, dengan rasa keimanan yang benar, akan bertukar jadi musibah. Nah, saudara-saudaraku sidang Jumaat yang dikasihi, maka ujian merupakan sebagai satu peringatan terhadap umat manusia untuk kita segera kembali mengingati Allah, menyerah diri kepada Allah. Ianya merupakan satu musibah yang tidak lain dan tidak bukan disebabkan juga kerana dosa-dosa kita, dan ianya menjadi kifarah, penghapus dosa atas apa yang telah kita lakukan. Maka hari ini Allah menguji kita dengan wabak penyakit yang menakutkan manusia seluruh dunia. Wabak ini telah mengorbankan banyak nyawa. Bahkan di negara kita, di Malaysia, tanah air tercinta ini, situasinya sangat membimbangkan. Ya, kadar ataupun kes itu semakin bertambah. Kita harus belajar untuk hidup pada zaman fitnah. Dan apa yang berlaku ini kita tidak tahu. Tetapi kalau zaman itu akhir zaman fitnah, maka penyakit akan bersilih ganti. Berlakunya berbagai penyakit, al-haraj wal-maraj, kematian yang tiba-tiba, yang tidak lain dan tidak bukan ujiannya itu nak cabut keimanan kita. Itu belum lagi muncul sang mata satu, si Dajjal. Belum lagi. Itu ujian yang paling dahsyat. Covid ni kecil je. Ya. Jalan selamatnya tidak lain dan tidak bukan memasakkan, memantapkan keyakinan, keimanan, tauhid kita kepada Allah dengan jalannya Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kita tanganilah kehidupan ini. Santailah dengan kehidupan ini. Memandang segala-galanya itu adalah daripada Allah jua. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Ya. InsyaAllah kita dapat hadapinya. Kehidupan yang disebut dengan norma baru ini, dengan mematuhi syariat kehidupan, SOP. Maka kita patuhi. Seperti dalam ibadah kita. Kita merapatkan saf. Maka itu sunnah. Maka itu juga adalah suruhan agama. Kita menjarakkan saf. Juga sunnah. Juga apa yang Nabi ajar. Setengah orang kata merapatkan saf ni sunnah. Kalau menjarak, nanti kan iblis masuk. Tak khusyuk. Tidak, bukan sunnah. Tidak. Itu fiqh pada waktu pandemik. Pada waktu darurat. Kesemuanya ada asas dalam agama. Soal iblis masuk kiri kanan itu sebenarnya kalau rapat sah, tapi kalau hati lalat, tetap juga dimasuki. Kalau tidak ingat Allah. Saudara-saudaraku sidang Jumaat yang dikasihi Allah, maka dalam menghadapi ujian dan bala daripada Allah Subhanahu Wa Taala, lebih-lebih lagi ujian, wabak dan penyakit ini, maka kita haruslah berusaha sekadar kita mampu
untuk mendekatkan diri kita dengan Allah dan mengambil usaha-usaha yang boleh menjauhkan kita daripada musibah tersebut. Apa yang kita boleh lakukan dalam kerangka untuk menyelamatkan diri? Pertamanya, kita harus memohon keampunan. Artinya musibah ini hadir, artinya pintu taubat terbuka. Allah menamakan zatnya yang agung itu dengan nama At-Tawwab. At-Tawwab dalam bahasa Arab ada dua makna. Satu, penerima taubat. Sangat menerima taubat. Dosa banyak mana pun tetap dia terima. Itu At-Tawwab. Artinya apa? Kalau kita ni orang buat salah sekali, kita boleh maaf lagi, 2 kali, maaf lagi, 3 kali, kita halau, kita usir, kita pukul, kita putus saudara. Tetapi Allah bukan demikian. 10 kali, 20 kali. Wahai hamba-hambaku, kalau kamu datang kepadaku membawa dosa yang banyak, sebanyak dosanya itu penuh bumi ini, penuh langit, penuh antara bumi dan langit, tetap aku terima. Kau datang berjalan, aku berlari kepadamu untuk menerima taubatmu. Itu kasih dan sayang Allah. Itulah dia Allah Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Maka segeralah kita bertaubat. Kita lazimilah istighfar. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Merasai hina, rendah, bersalahnya dengan Allah di zaman ataupun di era wabak musibah COVID ini. Dan jangan sekali-kali kita berputus asa daripada rahmat Allah. Ya. Hingga kan kadang-kadang ada mereka yang nak menyalahkan Allah sehingga mempertikaikan ketentuannya, takdirnya. Sentiasalah bersangka baik dengan Allah. Kerana takdir Allah ini betul. Ada takdir yang baik, ada takdir yang buruk. Tetapi kalau daripada Allah, mana ada takdir yang buruk? Semuanya baik-baik belaka. Kalau orang ini beriman, sangat pelik urusannya Nabi sebutkan. Kerana kalau dia ditimpa musibah, baik juga untuknya. Kenapa? Kerana dia bersabar. Maka pahala orang yang bersabar ini tiada ganjaran, tiada batasan, tiada sempadan, tak limit, unlimited. Pahala orang yang bersabar. Kalau dia diberikan nikmat, mendapat kebaikan, maka dia bersyukur. Baik takdir baik, baik takdir buruk, kedua-duanya baik. Nampak? Itulah pandangan tauhid dan pandangan iman. Maka kenapa perlu kita berputus asa? Orang yang bertauhid tidak akan berputus asa. Tidak akan istilahnya jalan buntu dalam kehidupan. Kerana dia ada pandangan yang kedua. Kerana dia ada hidup yang kedua. Dia ada Allah. Dia tidak akan menemui jalan buntu. Tidak akan menemui jalan mati. Kalau dia kata dalam hidup dia ada jalan buntu, jalan mati, maknanya tidak ada. Sebab itu tauhid yang Nabi bawa itulah penyelesaian kepada masalah kehidupan kita. Ada kalangan manusia pula yang nak melepas, menghindarkan diri daripada bala ini dengan melakukan amalan-amalan syirik, khurafat yang boleh merosakkan akidah. Yang pergi cari tok bomo. Tok bomo, buh saja, mau. Itu silap. Ya, nak ubat penyakit. Jadi kalau pergi penyakit masalah COVID, akhirnya yang jadi semuanya lah buatan orang. Ya Allah. Fitnah atas fitnah. Al-Quran yang Allah turunkan itu menjadi syifa. Maka dapatkan penawar dan kesembuhan itu pada Al-Quran. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa. Ada juga golongan yang tidak sedar, yang terus-menerus melakukan maksiat dan dosa, sekalipun dunia ini dilanda COVID. Masih belum sedar. Masih belum mau kembali kepada Allah. Walaupun dirinya kena COVID. Allahu Akbar. Orang yang sebegini sangat berada dalam musibah. Tidak ada musibah yang paling besar dalam hidup ini. Apakah musibah yang besar kerana kamu berlaku kematian? Kerana kehilangan duit, kerana rumah binasa, rumah terbakar. Tidak. Musibah yang paling besar adalah kamu tidak ada Tuhan. Tidak ada Allah. Sekalipun kamu ada segala-galanya, ada rumah banglo, ada kereta banyak, ada duit banyak, ada doktor peribadi, ada pelbagai. Kamu tidak ada Tuhan. Itulah musibah yang paling besar dalam kehidupan ini. Sayyidina Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu, seorang sahabat Nabi, pernah mengatakan, menjadi satu kebinasaan kepada seseorang itu apabila dia terus melakukan perbuatan keji dan maksiat ketika bala dan musibah menimpa ke atas kamu. Maka marilah kita sama-sama menginsafi diri, kita bertaubat dan segera kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, berdoa dan meminta keampunan kepadanya
Dan dalam waktu yang sama, tidak putus-putus kita berdoa mengharapkan wabak dan penyakit yang melanda ini akan diangkat, dihilangkan, dan kita digantikan dengan keamanan dan ketentraman seperti yang telah kita kecapi sebelum ini. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alladzina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Artinya, orang-orang yang apabila mereka ditimpa oleh sesuatu musibah, lalu mereka berkata, sesungguhnya kami ini adalah kepunyaan Allah dan kepada Allah jualah kami akan kembali. Mereka itulah orang-orang yang dilimpahkan dengan pelbagai kebaikan daripada Tuhan mereka serta mendapat rahmatnya, dan merekalah orang-orang yang mendapat petunjuk hidayahnya. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatah innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin Nabiyil Amin. Wa ala alihi wa ashabihi tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Faya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih. Wa'lamu anna Allah amarakum bi amrin azim. أمركم بالصلاة والتسليم على نبيه الكريم فقال الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين وعن بقية الصحابة أجمعين وعن التابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وارض اللهم عنا معهم يا أكرم الأكرمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أيد بدوام التوفيق والهداية والصحة والسلامة ملكنا. Ke bawah dulu yang maha mulia Sri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agung. Wa kadzalika ya Allah, ke bawah dulu yang maha mulia Sri Paduka Raja Pemaisuri Agung. Allahumma hafaz ulama'ana wa wuzara'ana wa qudatana wa ummalana ورعايانا من المؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل بلدنا هذا ماليزيا آمنا مطمئنا سخاء رخاء دار عدل وإيمان وأمن وأمان وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين وأعلي كلمتك إلى يوم الدين. اللهم ادفع عنا البلاء والغلاء والوباء والفحش والمنكر والمهن والفتن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين عامة إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام يا أرحم الراحمين. اللهم اصرف عنا هذا الوباء. اللهم اصرف عنا هذا الوباء. اللهم اصرف عنا هذا الوباء يا أمان الآمنين أمنا مما نخاف يا أمان الآمنين صرف عنا هذا يا الله برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله يا الله
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, innaka ala kulli syai'in qadir ya arhamar rahimin irhamna. Kami hamba-hambamu ya Allah, yang lemah ya Allah, merayu kepadamu ya Allah, agar engkau angkat ya Allah, kau hilangkanlah ya Allah segala wabak penyakit COVID-19 ini ya Allah, yang melanda kami ya Allah, agar dapat kami melaksanakan syiarmu dengan sempurna ya Allah. Hanya kepadamu ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, kami merintih, kami bermunajat, kami merayu ya Allah, ya Arhamar Rahimin. Jadikanlah kami ya Allah, keturunan kami, anak-anak kami, zuriat kami ya Allah, keluarga kami dan seluruh kaum muslimin dan muslimat ya Allah, terutamanya di tempat ini ya Allah, adalah orang-orang yang istiqamah, yang mendirikan salat secara berjemaah, yang melaksana dan menunaikan tanggungjawab agamamu ya Allah. Sesungguhnya ya Allah, hanya kepadamu jua ya Allah tempat kami mengadu dan memohon pertolongan. Ya Rahman irhamna, ya Rahman irhamna, ya Rahman irhamna. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana ya wasi'al karami irhamna ya Allah ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'alu min fadlihi yu'tikum wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimus shalah.